Họ tụi đéo ấy quê bỏ đi zoom, người tao chưa zoom. Ôi, ông ấy chú thằng chơi bao, phục kỳ thằng chơi đó. Một con em chào vào lắm bỏ cái luôn. Ôi, ngon, cho mà nè, lát, bỏ đi học. Ôi, lỗi lỗi. Oh, ni babi ni nak jadi cengih apa weh, berhenti, putus paham, aku takut kan kau, ambil buat cengih apa ni, dengan orang tua ni, aku pergi baik lagi. Ya, jangan gaduh, ni tempat dia bawa ke kalung ni, ingat mohon bagi ni, pesan tempat yang gaduh, baik lah. Ah, kalung buat yang tu. Bang, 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 apa pernah bang? Mana aku apa pernah, aku kata, tak pernah aku tampak hang. Oh, dia kata, nak, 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 nak. Tu, apa, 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 Ah, ambil berkuih balik, boleh pelak oi. Abang, bayarlah duit. Cui, pergi bang. Abang tidak boleh makan kuih dengan peri. Ah, dia, ha, putus pak hang. Ha, haram sungguh. Dan cek hang budak oi. Hampir belah. Hei, menyusah kau bang. Oh, dia pergi cerita abang ni awak tu. Hei, menyusah kau bang sangat budak ni. Dia, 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 dia pergi tengok abang tau. Dia bak bang. Kamu suka memboleh budak-budak ya. Ha, nah, butuh bang. Nah, aduh. Bu, ah. Dah aja aduh. Bu, bu, ah. Ya, tu bisa. Aduh. Nak aramu. Aduh, bu, bu. Aduh, weh, blok, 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 weh. Jom, blok, blok. Weh, blok, weh. Lari, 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 lari. Cabut, cabut, cabut. Nak aramu, kuat. Blok, blok. Ha, tak apa, hampir duduk dalam yang kuat. Ya. Ha. Ui, pun datang lagi. Ui, pun datang lagi. Ha, kenal, pun datang lagi. Tak tahu. Mari ni. Mampai, tak hati pun bawa dah mahu. Pi. Ha, mbui. Sorry. Pung. Tupang. Hei. Hei, apa hang buat dah? Ha, dia pergi pecah tu air tu. Hantar lah, bapa punya lagi. Bepi lah kat dia, dia orang baru, dia boleh bayar. Apa kuih dia buat apa? Huh, anda kau baik-baik sikit. Dia orang baru. Sudah, sudah, buat dah, kau kembang boy. Cepat. Huh, cik. Alah, bepi lah, buat kena. Kamu kerja, bepi lah, sabar lah. Lepas macam ni, okey. Hei. Dia kalung ni ya. Fe. Masuk, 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 masuk. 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 Duduk, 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 duduk. Ah, duduk, masih. Duduk. Kamu tadi ada ternampak ada sesuatu benda kan? Ya, ya, ya. Ginilah. Nah, ini duit awak. Ambil lah 200 ni. Ha. Duit apa? Ini duit 200 ini ambil untuk buat belanja. Kamu datang jauh-jauh nak cari duit kan? Betul tak? Ha, jadi kau pergi kat hamba 200 ini. Hamba ambil. Ha, ha, ha. Hamba tahu tak? Hamba sebut dadah tadi. Dadah. Ha, dadah. Kelang ni air hana boleh untung. Pedik sangat. Jadi dadah boleh untung. Hamba tahu. Betul tak? Ha, ha. Macam mana? Hamba ingat abang orang kata, ni aku jadi dadah. Ha, apa tau? Oh, dok, macam ni, bos. Saya kat kampung dulu, dia kata, ni pak saya tak bagi kerja nyanyi-nyanyi ni. Dia kata salah. Ha. Tu, saya cuba buat baik. Tapi nak buat macam mana? Kerja macam ni lagi untung. Macam mana dengan duit ni? Eh, tak maulah. Okey lah. Pulang lah, kalau tak mau. Tapi jangan beritahu orang. Okey, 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 okey. Cuma tak kita siapa-siapa. Janji, tu. Kalau tu tak apalah. Apa, fikir lah macam mana. Tapi jangan beritahu orang lah. Ha, baik, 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 baik. Kami nak balik dulu tu, okey? Ah, ya, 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 balik, balik tak.
Trọng phùng cù phu. Ui, mày, toàn đó. Ồ, cháu đi. Ui, bỏ biểu, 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 bỏ biểu,